yang kita bawakan a iaitu berkenaan dengan dari mimbar iaitu sembahyang miraj bagi orang-orang beriman. Bersama dengan kita pada pagi ini uh -huh. bersama dengan yang mulia tuan ustaz Haji Samali bin Haji Adam merupakan pegawai pelajaran bahagian kaunseling Kementerian Pendidikan. Assalamualaikum. Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar pada pagi ini? Sehat ya? Alhamdulillah, mahir alhamdulillah sehat wal Alhamdulillah. Jadi orang pada pagi ingin mengucapkan juga ya mahirah ya. Uh, ya. jutaan terima kasih kepada hmm. yang mulia ustaz kerana berkesudian mengisikan ruang wawancara hmm. kita ini pada pagi ini ya. ya. Menyentuh mengenai dengan petikan khutbah kemarin ni, ya. khutbah Jumaat yang telah dibawakan sekali lagi auda hmm. perkongsian kita sembahyang mikhraj bagi orang-orang beriman ya Sempernya kita menyambut juga Uh, Isra dan Mi'raj ya, yeah. yang baru-baru ini berlangsung pada hari Khamis yang lalu mm. Ya? Mm. Ya, Jadi Mahira. mungkin uh, untuk awalnya uh, kita terus saja serahkan kepada Yang Mulia Ustaz Haji Samali Untuk mengongsikan uh, berkenaan dengan uh, hutbah Jumaat kemarin ya uh, Dengan tajuknya Dari Mimbar sembahyang Mi'raj Bagi Orang-orang Beriman Jadi mungkin dapat dikongsikan ya. Terima kasih Mi'raj dan juga Iskandar Ya yeah. okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه ومن والاه نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Audah penonton muslimin muslimat yang dimuliakan dengan rahmat Allah sekalian. Alhamdulillah pada pagi ini saya amat bersyukur kerana menerima jemputan di mana kita ini akan mengulas sedikit berkenaan dengan intipati daripada khutbah Jumaat mm -hmm. yang telah disampaikan kemarin itu berkenaan dengan sembahyang itu adalah Mi'raj bagi orang-orang yang beriman. Kalau kita melihat daripada perkataan Mi'raj itu sendiri mm -hmm. eh, ia adalah lebih kurang dengan apa yang berlaku pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan mi'rajnya Nabi berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. itulah di dalam peristiwa Isra' dan Mi'raj. Ha, Isra' itu merupakan perjalanan Nabi daripada Masjidil Haram menuju ke Masjidil Aqsa mm. dan Rasulullah dijalankan bukan Rasulullah sahaja yang berjalan malah dijalankan diundang kemudian seterusnya di mi'rajkan iaitu bermakna Rasulullah diangkat dan juga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dan akhirnya menerima satu uh, perintah berkenaan dengan kewajipan sembahyang mm -hmm. dan alhamdulillah bila kita merenungkan di mana perkataan sembahyang mi'raj itu adalah merupakan kata-kata ulama mm -hmm. yang memberi maksud bahawasanya kalaulah Rasulullah dimi'rajkan berjumpa dengan Allah bermakna sembahyang yang kita lakukan itu adalah merupakan kita ini mi'raj juga iaitu dalam erti kata kita ini berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah tidak ada ibadah yang paling mudah bagi kita ini lakukan melainkan dengan ibadah sembahyang hmm. cara kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu wa taala. Bermula daripada awal kalimah Allahu Akbar yang dipanggil takbiratul ihram sehinggalah kita ini sudahi dengan ucapan assalamualaikum salam maka ketika itulah sebenarnya kita ini melakukan dan seolah-olah kita ni berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Taala bukan seolah-olah memang kita ni berhadapan dengan Allah malah kita ni seolah-olah berbicara dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebab itulah yang dikatakan sembahyang inilah merupakan tiang agama dan sembahyang ini adalah kunci kejayaan dan sembahyang inilah jua di mana insya-Allah sesiapa yang istiqamah di dalam mendirikan sembahyang maka mudah baginya untuk dimasukkan ke dalam syurga maka pada kali ini kita ni melihat bagaimana pentingnya kewajipan sembahyang itu perlu dilaksanakan oleh setiap umat Islam tidak mengira ia dalam keadaan sihat walaupun sakit pun juga mm -hmm. diberi kewajipan mm -hmm. orang yang dalam keadaan berada di tempat negerinya ataupun dalam keadaan musafir. Mm -hmm. ha? Satulah sembahyang ini kalau kita lihat perbandingan dengan sembahyang ibadah-ibadah uh, yang lain ia tidak ada istilah pengecualian daripada uh, untuk uh, mendirikan sembahyang Eh, kalau kita melihat kepada ibadah zakat contohnya Ibadah zakat ada pengacualiannya Iaitu hanya untuk orang yang berharta sahaja mm -hmm. eh, Manakala orang yang belum cukup uh, hartanya Maka tidaklah menjadi satu kewajipan Ibadah puasa Bagi mm -hmm. orang yang berkemampuan sihat tubuh badannya Tapi mm -hmm. kalau orang yang sakit Maka ada diberi gantian Iaitu dengan bayaran fidyah Tetapi sembahyang tidak ada pengacualian walaupun ia dalam keadaan yang orang berharta kata berharta ia tetap menjadi kewajipan hmm. untuknya mendirikan melakukan ibadah sembahyang hmm. sebab so, itulah ada muslimin muslimat yang dimuliakan dan rahmat Allah sekalian bila mana kita ni setiap tahun menyambut sambutan memperingati uh, peristiwa uh, mu'ajizat mukjizat agung iaitu peristiwa Isra Mi'raj bagi sallallahu alaihi wasallam penekanan berkenaan dengan sembahyang ini adalah diberikan suatu keutamaan sehingga didikan sembahyang itu uh, jangan diabaikan sama sekali hmm. sebab bermula ke, orang yang mendirikan sembahyang itu adalah bermula daripada damit hmm. eh, daripada ia berumur uh, kalau lah hadis menyatakan uh, muru auladakum bis idha balagu sab'an perintahkanlah anak kamu itu sembahyang ketika berumur tujuh tahun bermakna pada peringkat sebelum tujuh tahun sudah ada dipanggil didikan didikan, tarbiyah, ha, mengajar bacaan bacaan sembahyang, yeah. pergerakan sembahyang, hmm. supaya nanti setelah enam tahun tujuh tahun dan peringkat dia berumur sepuluh tahun nanti hmm. insyaallah ini jadikan satu kepaksaan baginya untuk mendirikan sembahyang. Maka inilah di mana hadis begini, Rasulullah SAW sendiri menyebutkan hubbiba ba min dunyakum an nisa al tibu wa tibuwa wa ja'alatu qurata 'aini fi Rasulullah mengatakan aku cinta ataupun kecintaan kepadaku daripada dunia kamu itu adalah tiga perkara iaitu perempuan eh, di mana menjaga hak wanita kemudian yang kedua iaitu uh, at-tibu itu wangian-wangian dan yang ketiga Rasulullah mengatakan dijadikan uh, cahaya mataqutu di dalam sembahyang artinya Rasulullah perkara sembahyang ini masya-Allah Rasulullah uh, apa sentiasa menjaga sembahyang so, itulah pada akhir Usia Nabi pun sebelum kafat dan Nabi Rasulullah uh, ucapan yang diingatkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah berkenaan dengan sembahyang. Sembah. Uh, so itulah kenapa perkara sembahyang uh, perlu kita laksanakan. Apatah lagi sebenarnya orang yang mendirikan sembahyang itu maka ada dua perkara yang apa namanya ada perkara yang akan diperolehnya ya. kalau orang yang mendirikan sembahyang maka ia akan mendapat kebaikan. Manfaat daripada semahyang yang dilakukannya hmm. dan yang kedua kalau orang yang mendirikan orang yang meninggalkan semahyang hmm. maka ancaman Allah begitu besar sekali. Uh, so itulah kenapa mudah-mudahan kita ini akan terus istiqamah di dalam mendirikan semahyang dan kita ini pun tahu pada hari kiamat nanti ibadah yang pertama sekali akan ditanya oleh Allah taala adalah berkenaan dengan semahyang. Hmm. Uh, tanya sebentar uh, semahyang kan semahyang? Ya. Uh, berapa perkara sembahyang, sembahyang apa yang dilakukan. Hmm. Kalau sembahyang itu berjaya terlepas persoalan sembahyang, maka insya Allah semua amalan-amalan yang lain pun akan berjaya, akan baik. Tapi kalau persoalan sembahyang ini pun gagal, maka ia pasti akan amalan-amalan yang lain pun akan mendapat kegagalan juga. Maka perlunya kita ni menjaga tentang kewajipan sembahyang kerana sembahyang ini adalah merupakan tiang agama yang sama sekali tidak boleh kita ni abaikan sama sekali. Hmm. Walaupun kesibukan mana pun, ha walaupun kita ni adalah orang yang uh, seorang usahawan hmm. tetapi sembahyang tetap didirikan. Hmm. Wallahu alam. <coughs> Alhamdulillah. Terima ya, ya? ya? penjelasan hmm. yang uh, cukup bermakna bagi kita walaupun hmm. seperti yang disentuh hmm. ataupun dikatakan oleh yang mulia ustaz tadi peristiwa mukjizat agung yang telah berlaku uh, sejarah Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya di mana perintah solat uh, telah pun diperintah sendiri oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita selaku hambanya ya. Mm -hmm. Jadi uh, antara kesan mendirikan sembahyang ataupun solat ini, Ustaz, ialah sembahyang itu mampu merubah perangai ataupun sikap setiap manusia kepada yang lebih baik daripada yang baik kepada yang lebih baik. Tapi Ustaz kadang-kadang ada juga orang sembahyang tapi masih melakukan perkara-perkara terlarang seperti ialah contohnya seperti membuka aurat ya pergaulan bebas dan juga yang sebagainya apa pandangan yang mulia ustaz sendiri secara peribadinya alhamdulillah ya. allahumma hidayatanil sawam kalau kita renungkan firman Allah Subhanahu wa taala di mana Allah berfirman dalam surah al ankabut auzubillahi minasyaitanir rajim wa aqimis solah innas solata tanha 'anil wal munkar Allah secara terang-terangan menyebutkan kamu dirikanlah sembahyang kerana sungguhnya sembahyang itu mencegah daripada perbuatan keji dan mm -hmm. mungkar Baik banyak ulama berpendapat berkenaan dengan uh, ayat Al Quran yang mana menjadikan satu bukti bahawasanya bila mana seseorang itu mengerjakan sembahyang maka insya Allah yang diharapkan adalah orang ini akan uh, berperangai dengan perangai yang baik mm -hmm. uh, menjauhkan perkara-perkara maksiat Jauhkan diri daripada perkara-perkara kemungkaran ha? tetapi apa yang kata Iskandar tadi memang betul ha? bila mana oh, kita perhatikan ada orang sembahyang tapi masih je bila bersukan masih buka aurat ha? bila berjalan pun masih je apa menjadi dengan pergaulan yang apa tidak terbatas ya tingkah ya, laku yang kurang elok eloklah elok ya. ya jadi adakah kita ni menyalahkan sembahyang itu? ha ya ibarat sembahyang ini adalah merupakan obat. Uh, ubat penawar. Uh. Uh. Kalau kita ni indah mengikut cara peraturan yang betul, maka mungkin dia akan apa? Jangan salahkan ubat, uh. tapi salahkan pengguna atau tadi. Uh. Begitu juga tentang sembahyang. Kita ini tidak menyalahkan sembahyang. Insyaallah, bila mana seorang itu sembahyang istiqamah sembahyangnya, maka perubahan itu ia tidak akan berlaku secara drastik. Betul. Ia mungkin akan secara perlahan-lahan. Mungkin setahun dua tahun mungkin sepuluh tahun akan datang berubah-berubah. Ha, yang penting adanya istiqamah dalam sembahyang. Begitu juga kita ini perlu lihat balik juga uh, tentang cara orang yang mengerjakan sembahyang itu sendiri. Hmm. Bilamana kita ini mengatakan cara uh, mendirikan sembahyang, kita ini tidak melihat hanya kepada uh, satu sudut, yaitu sudut pergerakan sembahyang saja. Hmm. Tetapi kita ini perlu melihat daripada sudut permulaan sembahyangnya. Eh? dan kesempurnaan sembahyang yang dilakukan. Mm -hmm. Sebelum sembahyang kita lihat bagaimana cara berudunya kebersihan, kebersihan dirinya, yeah, yeah. Eh? Bagaimana cara uh, dipanggil perkara taharahnya, mensucikan. Mm -hmm. Bab hadas kecil dan hadas besar yeah. pun perlu dijaga. Yeah, betul. Maka itulah kenapa seorang yang ingin mengerjakan sembahyang maka ia perlu melihat daripada sudut yang apa yang lebih luas mm -hmm. supaya uh, ibadah yang disembahyang uh, ibadah sembahyang yang dikerjakannya itu adalah sembahyang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila sembahyang diterima oleh Allah maka insyaallah pastilah akan ada perubahan-perubahan positif yang akan berlaku. Ah. Mm. Uh, Sebab so itu kalau kita melihat kepada hadis Baginda Sallallahu alaihi wasallam ketika mana Rasulullah bertanya kepada para sahabat, wahai para sahabat, apakah pandangan kamu sekiranya seseorang itu menyucikan mandi mm -hmm. ha, pada setiap hari uh, sebanyak lima kali. Mm -hmm. ha, adakah masih ada tinggal kekuturan pada badannya? Maka kata sahabat sudah pastilah jadi bersih. Mm -hmm. Kalau mandi lima kali, ha, kalau kita ni ada orang kadang-kadang mandi Ha, tiga kali, hmm. ada orang mandi sekali sehari saja, yeah. ha, itu pun sudah rasanya macam okey bersih sudah. Ha? Kalau yang dia itu, nak bila. <laughs> ha? kejadi ha. tetap aing. Ha? <laughs> Baik, jadi yeah. bila setelah uh, Rasul uh, Sahabat menjawab bahawasanya sudah pastilah bersih, mm -hmm. maka begitulah juga <coughs> kata Rasulullah, begitulah juga dengan sembahyang. So, sembahyang. Hmm. Ha, sembahyang. Bila mana kita ni sembahyang dan kita ni kerjakan lima kali sehari. Maka insyaAllah dosa kita akan berguguran Bila mana dosa berguguran Maka sudah pastilah kita ini dalam keadaan suci daripada dosa Maka itulah gambaran bahawasanya Orang yang mendirikan sembahyang itu Terjauh daripada perkara-perkara maksiat hmm. Dan lagi juga kalau kita melihat Kenapa adanya kegagalan perubahan dalam mengerjakan sembahyang Disebabkan oleh kerana kebanyakan orang kita ini suka mengabaikan abaikan uh, waktu di dalam mengerjakan sembahyang meringankan Meringa Meringa ya? macam hmm. menangguh nangguh lah hmm. Hmm. Ha, macam ya, ada masalah lagi saya ha, so tu kadang kadang pun heran juga orang kita ini bila mana uh, <coughs> masuk waktu sembahyang hmm. ia tanya <coughs> persoalannya adalah pukul berapa apa macam ha, pukul berapa habis waktu hmm. bukan bertanya pukul berapa masuk waktu uh -huh. ha? Hmm. Ha? Ha, Sepatutnya kalau orang yang hatinya Cinta kepada sembahyang, hmm. suka kepada sembahyang, maka ia akan bertanya pukul berapa masuk waktu. Hmm. Ha? Ha, ini orang yang bertanya yang sudah mengerjakan sembahyang lah. Yeah. Ha, bila mana masuk setelah menunaikan waktu subuh, maka ia akan bertanya pukul berapa uh, masuk waktu zuhur. Hmm. Ha, tapi kalau orang yang tidak belum mengerjakan sembahyang, hmm. ha, ia akan tanya pukul berapa habis waktu. Hmm. Bagaimana saya tu hanya ada masa lagi. Ha, bila mana kita mengatakan uh, satu jam lagi, okeylah dalam 10 minit sekarang kita ni tunaikan. Sedangkan dia lupa adakah dalam masa satu jam itu uh, hayat hidupnya itu masih Betul. sampai kepada uh, masa seterusnya. Uh, sebab so itulah kenapa hmm. kecuali lah walaupun dalam keadaan kesibukan manapun pun hmm. yang kita ni lakukan maka jangan lupa bahawasanya kewajipan itu adalah satu perkara yang dituntut dan sebab so itulah kata ulama seorang yang bila mana Tertangguh disebabkan adanya keuzuran untuk menunaikan pada waktunya Maka hendaklah ia berniat berazam untuk mengerjakan sembahyang yang tersebut Setelah selesai daripada urusannya Sebab apa? Di dalam Al-Quran pun Allah menyebutkan Janganlah disebabkan oleh anak-anak kamu Dan harta benda kamu itu menyebabkan kamu daripada mengingati Allah lalai kerana mereka lah faulaikumul khasirun kata Allah mereka lah orang-orang yang orang rugi yang mana lupa dengan urusan lupa dengan perintah Allah subhanahu wa ta'ala sedangkan nikmat yang diperolehnya itu adalah datangnya daripada Allah subhanahu wa ta'ala a'lam ya begitu juga ya Ustaz Dan juga Mahira kalau ketani ada temu janji dengan seseorang mungkin ketani sifatkan dia sebagai seseorang yang penting ataupun orang Uh, yang ayatkan ni cintai kan mm. kita ni menepati waktu. Ya. Yeah. Uh, hatta uh, ini Point pula dengan ni. maha pencipta kita ni yeah. kan. Ah mm. uh, betul. Lah, ya? Yeah, betul ya. Ya betul sekali. Jadi kita ada lebih kurang 4 uh, minit empat ni minit. ustaz. Yeah. Uh, jadi mungkin uh, sebagai kesimpulannya mungkin ada saranan ustaz supaya kita ni uh, yang mendengar ni jua mm -hmm. uh, te tetap istiqamah kita ni dalam mengerjakan yeah, sembahyang Ya Alhamdulillah. Ini. Baik, Baik terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, sembahyang perlu dikerjakan dengan penuh istiqamah yeah. ha? So itulah sebagai umat Islam perlu menyedari tentang kewajipan sembahyang itu sendiri. Ia adalah ibarat kita ni uh, tubuh badan kita ni memerlukan kepada vitamin, mm. memerlukan kepada makanan. Yeah. Uh, malah kalau kita lihat pun makanan kita ni macam-macam, ha. Mm. Uh, fizikal kita ni satu, uh, step yang kita makan, Ia jadinya ke badan. Ha. Mm. ha? Betul. Begitulah juga sebenarnya roh kita ni. Mm. Ha, al roh kita ni pun memerlukan kepada uh, pengisian. Uh, pengisian itu adalah diisi dengan ibadah sembahyang yang kita ni kerjakan. Sebab di dalam sembahyang itu adanya hmm. zikrullah, uh, adanya ingatan kepada Allah. Hmm. Kemudian uh, perlunya juga kita ni seringkali lah uh, mendengar hmm. tentang ancaman-ancaman orang yang meninggalkan sembahyang. Kesan daripada orang yang meninggalkan sembahyang. Ya kadang-kadang ada orang nak sembahyang tapi aku itu harmoni, aku hidup bahagia, aku hmm. berharta. Senalina. Ha, sebenarnya itu adalah ujian ya. daripada Allah. Ha? Ha, tapi ia lupa bahawasanya mungkin hidupnya di dunia senang, ya. tapi ia lupa bahawasanya ada satu saat, satu saat yang mana ia tidak pasti ha? akan berlaku. Yang mana hukuman Allah Subhanahu Wa Taala, ya. kalaupun tidak di dunia, mungkin ada dua alam lagi akan dilaluinya, iaitu alam barzakh dan alam asiran. akhirat. Ya. Ha. Kemudian sebab itulah kenapa kita ni perlu melihat tentangnya adanya ancaman-ancaman sehingga uh, orang yang mengerjakan sembahyang ini maka ia akan dimasukkan ke dalam satu uh, satu apa namanya satu tempat di dalam api neraka api neraka yang bernama neraka Saqar. Uh, ini bagi orang-orang yang tidak mendirikan sembahyang. Manakala orang-orang yang mencuai-cuaikan ingin mendelay-delay sembahyangnya maka dalam Al-Quran Allah mengatakan fawailul lil musallin Kecelakaan bagi orang-orang yang sembahyang mm -hmm. Sepatutnya orang sembahyang ini tidak celaka mm -hmm. Ia bahagia mm -hmm. Tetapi ia mendapat kecelakaan Kerana mereka ini اللَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَةٍ صَهُونِ Itu American. lalai mm -hmm. Lalai inilah yang dimaksudkan Kata ulama Al-Tafsir mengatakan Orang yang ingin menangguh-nangguhkan Waktu-waktu sembahyang Sehingga akhirnya Waktu zuhur Menjadi waktu yang melakukan sembahyang zuhur Dalam waktu asar Ia bukan sembahyang Sembahyang mm -hmm. Tapi di luar pada waktunya. So, itulah kita ini untuk istiqamah perlu mendengar ceramah-ceramah pesanan-pesanan -ceramah, hmm. dan juga berkawanlah dengan orang yang selalu mendirikan semayang juga. Kalau berkawan dengan kaki semayang terikut ikut. Hmm. Jadi kita berkawan. Kalau boleh berkawanlah orang yang selalu memberi nasihat kepada kita ini. Maka insyaallah pada hari kiamat nanti kawan inilah yang akan membimbing kita ini ke dalam surga. Kemudian jangan lupa. Satu doa yang diajarkan dalam Al-Quran supaya kita ini terus istiqamah bukan hmm. hanya setakat kita yang istiqamah ya. malah juga anak-anak kita ini pun ikut sama-sama mengerjakan sembahyang itu Rabbi jahlni mukimah salati Min zuriyati ini doa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam yang mana pernah berdoa Ya Allah jadikanlah aku orang yang mukimah salat hmm. orang yang sentiasa istiqamah orang yang mendirikan sembahyang bukan aku saja hmm. malah zuriat-zuriatku. Keturunanlah. Hmm, keturunan, uh, keturunan. Lah ya. keturunan. Hmm. Uh, artinya kita ni mau bukan hanya setakat kita ni uh, sembahyang, tapi anak-anak pun kita ni sembahyang. Sebab so, itulah model role model yang terbaik itu adalah ibu bapa di dalam keluarga. Uh, kalau kita ni hanya setakat menyuruh anak sembahyang tetapi ibu bapa tidak sembahyang, maka bagaimana ia akan menjadi role model uh, kepada anak-anaknya? Sebab so, itulah kalau boleh, uh, ibu bapa sendirilah yang mengajak anak-anak jangan hanya mengharapkan pihak sekolah sahaja ya. yang ya. apa mendidik malah hmm. ibu apa di rumahlah yang beri kewajipan. So kalau di sekolah cuma mungkin saja waktu apa hmm. waktu zuhur, uh, asar, tapi bagaimana dengan maghrib dan isyanya? Ah hmm. uh, maka inilah Beberapa perkara yang perlu kita ambil perhatian berkenaan dengan kita tani untuk istiqamah dalam mengerjakan semuanya mm -hmm. ya. Alhamdulillah. Ya alhamdulillah. Jadi ya. kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Haji Samad bin Haji Adam ya kerana telah pun mengongsikan berkenaan dengan topik kita untuk sesi wawancara kita kali ini. Apa pun kita ucapkan terima kasih ya, terima dan terima kasih. hingga kita berjumpa terima lagi Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.